Okay, 3, 2, 1. Hai, sama saya Kero Fahmi di Astro Prima. Ya, pada hari ini saya berada di sebuah sebatang pokok kelapa. Underneath pokok kelapa, I will wait for you. Jadi pada hari ini kita sudah makan-makan, kita sudah minum-minum, beristirahat. Jadi kita akan pulang bersama-sama dengan pelajar-pelajar daripada Brunei Darussalam ini, ya. Jadi saya selaku saya selaku pelajar daripada Duta Malaysia pada hari ini, saya mohon ampun dan maaf kepada semua sekali rakyat-rakyat Brunei. Ya, jadi saya selaku Menteri Besar Brunei pada hari ini, saya mohon kepada jadi Dato' ya, bagi syarikat kita ni berkembang luas ya. Minyak tu kalau boleh hantar ke Malaysia bagi dia murah sikit ya. Terima kasih. Okey Dato'. Macam mana Dato' ya? Kenapa? Saya rasa kan ni setiausaha saya. Setiausaha. Pastikan saya nak duit yang saya derma pada malam ini diberikan kepada semua peniaga-peniaga ini untuk majukan perniagaan. Ya, baiknya kita buat tertutup ya, kita tapi tak apa, sebenarnya dalam konsep maqasid syariah tu pun kita boleh memperkembangkan dengan apa, publicity tu boleh. Yep. Berapa ribu? Jadi saya telah dermakan sebanyak satu Brunei, RM1 Brunei ya. RM1 Brunei bedak-bedakkan ya kepada semua kedai tu. Boleh? Ya, pastikan semua dapat. Alhamdulillah. Yang paling penting ikhlas, walaupun RM1. Bagus. Walaupun RM1. RM1. Kembangkan RM1 menjadi 1 juta. Ya. Boleh? Itulah yang dikatakan. Ya. Itu masuk Israel maju. Ya. Apakah usul sebenar perdebatan kita pada hari ini? Ini bukan perdebatan, ini publicity. Publicity. Dengan hanya RM1 kita boleh jadikan 1 juta. Publicity ya. Perjanjian di antara antara Datuk Businessman Malaysia, Datuk K dengan Datuk A. Ya. Ya. Alhamdulillah. Terima kasih. Sama. Semoga bisnes kita maju. Alhamdulillah. Walaupun RM1. Soleh. Kalau dia berkat, dia akan merubah kepada 1 juta. Ya, 1 juta. RM1 jadi 1 juta. Percaya atau tidak? Boleh. 1 juta rupiah. Ya. Satu Malaysia, satu tujuan, RM1 hingga 1 juta. Semua satu. Ini saya hendak menekankan bahawasanya. Kami dah tinggal hostel. Sorry. Maaf, saya tidak faham dengan soalan. Don't comment. Tapi bagi saya, Brunei ni sonok macam mencintai Brunei tapi sebab ada tanggungjawab dekat Johor yang lebih dicintai lagi. So, inilah balik Malaysia. Dia kan tak kahwin tak? Ada yang tunggu? Sebab ada lah kena pulang. Kahwin ni dah ramai beratur. Natan muka lah tu tak balik ni. Kata kat tarik muk ni. Kau pakai budu kau ni. Natan tu. Cuba anda berbahasa Filipina. Ni kalau habak nak habak main cerita ni, kalau cerita satu hari tiga malam pun tak habis. Ni kalau ayat acak telan pun tak betul ke percakapan ni tak. Tapi kalau nak buat macam mana, ada orang nak dengar cakap perkataan lolak ni. Kalau lolak ni dah terkeluar, nasib lah. Kalau kadang kita dah cakap buat ramai semua ni. Kelantan Terengganu. Saya lolak Terengganu. Watimang landok, landok sesama landok turun ke patai ladik nandung. Membeli Nogoi. Okay, nak. Please. Nogoi. Bukit Barat. Nogoi. Ayam dan lopeh. Oi. Ayam dan lopeh. Itu je lah. Lagi, kabar je. Ada sejadi nak. Sabah. Nak lagu bagi. Sabah. Sabah Ruli. Mana? Dikit Timur. Underneath pokok kelapa. Okay. Lagu Dikit Barat boleh. Ada seko anak tupa. Atah jule mote kudu eko perut lapa jale cari make ya kedonya he diberi nama to asalnya dale hute sejenis mamalia faham tak tak. Kan ada seekor anak tupai, ada seekor anak tupai. Atas julen motel, atas pokok buah rambutan. Oh,
Julie Mote pokok rambut. Ha, Julie Mote. Kudu ekor, ekor pendek. Eh, perut lapar, tak perut lapar. Perut lapar. Jalan cari makan, jalan cari makan. Jalan cari makan. Saya ni artis sebenarnya. Saya tak takut dengan kamera. Tu je. Terbaik dia. Baik dia. Baik dia. Bahasa lain lah pula. Okey, bahasa lain. Johor. Kerese. Oh, kalau bahasa F. Johor. Dekatlah Johor. Dia Johor ni ada banyak, ada Bugis, ada Jawa. Tu lekut majoriti kebanyakan Jawa. Saya daripada Jawa, mix Baba Nyonya, Melaka. Dapat Pakistan. Boyo. Syahid. Bahasa F. Nak cakap apa? Saya tidur kencing malam dan tiap-tiap hari saya mimpi benda yang sama. Siapa yang apa tipu dok ke mafal apa siapa tipu siapa yang apa pun dia cakap kau kau pecik apa F tu dia jauh ke? Dia macam F ni dia dia macam jauh juga tapi bezakan F dia FW ni asalnya F tapi yang double yang bawa bahasa G. G tahu. Dia macam tu lah, yang stok-stok Nusantara yang stok nak cakap nak gedik-gedik lah. Cakap nak gedik-gedik kena bahasa tu lah, biar orang tak faham. Sangat senang je benda tu. Be ingat cakap orang Bina eh. Tapi lah nak ajak, muah lolak. Be senang kau tak? Kalau Melaka, kalau Melaka tukar yang kalau untuk yang RR tu tukar you. Besau, gebau. Gebor. Melaka. Gebor, lagi apa? Tidur. Tidur-tidur lah kan. Lagi. Kalau boleh yang Sabau. Sabau. Gitu lah. Perak. Saya orang selatan bahasa normal, dia orang bahasa utara macam kurang normal. Kalau perak, ate dah kabur kat teman. Teman je dan doge. Ha ni. Ate pula. Mika tu perlu berubah. Supaya teman ni mudah sikit nak faham koma. Koma ni perlu lah kan. Perlu stabil ya. Ya. Kau tahu ni. Ni apa macam tu? Kasih aku. Ni Mamat Khalid. Mamat Khalid. Ya abang ya. Abang tak nak mika semua ya. Ya. Macam ya. Insan Cemerlang ya. Okey. Tengok Fadilah Kamsah. Ya, Fadilah Kamsah. Yang Insan Cemerlang adalah insan yang sentiasa fikir menggunakan akal. Hati yang sihat akan menjahirkan jiwa yang mentop. Ya, Insan Cemerlang. Ya, sentiasa fikiran positif, ya, positive thinking. Jadi, kita maafkan orang. Ya, sentiasa kita maafkan orang. Biar cakap, saya cakap. Ya, jangan. Ya. Jadi,